puas hati dengan harga minyak di Malaysia. Okey, pergi beli di Singapura. Harga minyak tinggi di Malaysia, pergi beli di Thailand. Pergi beli di Kementerian Kewangan MOF baru-baru ini mengumumkan bahawa harga rujuk petrol RON 95 tanpa subsidi ditetapkan pada harga RM2.60 seliter untuk tempoh 30 September sehingga 8 Oktober 2025 walau bagaimanapun melalui pelaksanaan program Budi Madani Ron 95 warga negara Malaysia yang layak masih boleh membeli Ron 95 pada harga bersubsidi RM1.99 seliter dengan subsidi sebanyak 61 sen seliter terhad kepada 300 liter sebulan bersamaan manfaat maksimum 183 sebulan bagi setiap individu Pengumuman itu terus mencetuskan gelombang kecaman di media sosial. Ramai menyuarakan rasa tidak puas hati terhadap syarat kelayakan dan pendekatan penyasaran subsidi. Ada yang mempersoalkan mengapa perlu lesen memandu sah untuk menikmati subsidi, sedangkan ketika pandemik 2020, ramai yang tidak dapat memperbaharui lesen. Mereka menganggap syarat ini membebankan rakyat. Sebahagian warga maya pula membangkitkan isu bagaimana pula dengan pengguna bot di sungai yang tidak memiliki lesen memandu kenderaan darat. Adakah mereka turut dinafikan subsidi minyak? Menerusi satu klip video Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dikritik kerana sebelum ini pernah menjanjikan harga minyak turun tetapi kini hanya dikatakan turun 6 sen sahaja menambahkan lagi rasa kecewa rakyat langkah kerajaan mengengka harga RM2.60 seliter tanpa subsidi dengan penyaluran subsidi terhad melalui Budi95 dilihat tidak memuaskan hati ramai pihak. Walaupun kerajaan menegaskan pendekatan ini untuk memastikan ketelusan dan mengekang ketirisan, suara rakyat di media sosial jelas menunjukkan mereka mahukan penyelesaian lebih adil dan praktikal. puas hati dengan harga minyak di Malaysia. Okey, pergi beli di Singapura. Harga minyak tinggi di Malaysia, pergi beli di Thailand. Pergi beli di Indonesia. Semuanya tinggi, jauh melambung daripada kita. Oh, tu 6 sen saja. <tongan> Teratu je kan jawapan. Teratu je kan jawapan. Daripada mulut seorang Perdana Menteri Terbaik Dunia. Ah, ha, Walanun lah yang duk abang lagu tu. Ha? Takkan kok bagi jawapan macam tu, Lekihnya Ha? Ini sama macam dulu kan. Dulu dia pun duk kata kat Ahmad Maslan. Ha? Alah ni dia pula hari tu dia kata apa. Kalau ayam mahal jangan makan ayam. Ah, ha? Ni jawapan level-level tu lah ni. Kalau minyak Malaysia mahal, pi beli minyak dekat Singapura. Kalau minyak Malaysia mahal, rasa mahal, pi beli minyak dekat Thailand. Kalau minyak kat Malaysia ni Abang Azam Pergi beli minyak dekat Filipina Macam tu ke jawapan? Aduh Awak bagi jawapan bodoh uh, Saya tengok uh, Dalam Seminggu dua ni kan Saya tak Saya tak main TikTok Sebab saya sibuk membaca buku Buku terjebal tebal ni eh. Uh, tapi ada lah orang mainkan balik video-video lama saya Itu bila video 2 bulan saya kot Perkenaan saya cakap Yang nak pergi uh, ambil minyak pakai IC tu kan Ah, Yang saya Apa ni Cakap dengan Apa benda ni nak suruh ni, ni, ni kan? Aa, dia orang main dengan balik video tu Video tu video 2 bulan lepas Tak salah, salah saya Masa Perdana Menteri ke kerajaan ni umumkan Untuk minyak turun 6 sen Lepas itu Lepas tu kena beli minyak pakai IC Ingat tak? Aa, tapi tipikal lah kerajaan PH ni Dia umum dulu Tapi mekanisme dia tak beritahu Ah Itu yang menjadi masalah. Ingat tak dulu masa dia umum yang seratus tu? Oh? Ha, lepas tu kita tanya, saya tanya macam mana masuk duit dalam IC ke Ataupun bagi cash ke macam mana ke nak pergi mekanisme apa So kita kena speculate pula mekanisme tu apa ha, Kajian sekarang ni, dia umum lepas tu dia tak bagi tahu Ataupun dia umum dulu lepas tu dia pun tak apa orang kata <laughs> Tak fikir, tak think it through macam mana nak buat Uh, sebab itu saya tegur bila saya bising, uh, elok juga saya bising dua bulan lepas. So, bila kita ni bising, barulah kerajaan ini ambil tindakan-tindakan uh, inilah untuk pastikan benda itu bila dia roll out tak menjadi masalah. Uh, ini nak roll out 29 ke 30 hari bulan ni. Eh. Uh, kalau orang beratur panjang macam mana? So, saya harap pihak-pihak yang -pihak bertanggungjawab dalam kerajaan tu fikir sikit kalau 29 ke 30 ni awak mess up, saya akan tegur dan kita dengan kawan-kawan akan tegur. Ha, kenapa pentingnya kita atau pembangkang macam saya dan walaupun saya tak ada parti sebebas untuk menegur ni supaya kamu orang ni buat kerja betul sikit. Kalau tak ada orang menegur, tak ada orang yang menjerit pada kamu orang dalam kerajaan ni siapa yang buat ni, kamu buat suka-suka je lah. Ha, tak kisah. Time anyway, but uh, bukan warga negara tetap tak boleh isi round 95 ya. Yeah? <laughs> dia kena isi round 97. Ha, kecuali dia bawa kereta tempatan tapi dia tak ada maikat. Oh, pening kepala cerita ni kan. Tapi tak apalah. Mula-mula memang pening kepala sebab benda ni tak pernah dibuat di mana-mana negara lain di dalam dunia. Now, menurut uh, setiausaha politik kepada Perdana Menteri kita, Muhammad Kamil Abdul Munim, dia kata ini ialah fasa pertama lah, langkah pertama yang mengecualikan bukan, bukan warga negara. Dan fasa seterusnya dia akan mengecualikan T15 daripada menerima subsidi bahan api. T15 ni ialah Golongan berpendapatan tinggi. So, 15% yang ke atas. Huh. Ini maha kaya lah. Macam apa APMX selalu cakap. Maha kaya, maha kaya kan. Yang itulah. Penggunaan MyCard pula di pump. So, penggunaan MyCard di pump ni maknanya kalau kereta tu. Let's say lah uh, suami isteri ada satu kereta. Uh, suami boleh pakai MyCard dia untuk isi kereta yang itu. Isteri dia pun boleh guna MyCard dia untuk isi kereta yang sama juga. So, tak ada halangan. Cuma, kalau dia guna mykad orang lain dan ada polis kat situ ke ataupun ada KPDN HIP, K, KPDNK ada kat situ ke menjawablah sebab kita tidak boleh menggunakan mykad orang lain itu daripada segi undang-undanglah okay? Fine. kalau Badi, stesen minyak tu tiba, tiba tak ada internet macam mana dia tak bayar unified bill macam mana dia guna satellite uplink Okay fine kalau stesen minyak tu tak ada satellite uplink macam contoh kalau kat kampung stesen minyak stesen minyak kat kampung yang kecil-kecil macam borak oil sang tu kalau dia orang tak ada Uh, apa tu connectivity eh, dia orang tak boleh nak jual diesel bersubsidi diesel dia semua harga tanpa subsidi so diesel ni tak ramai yang pakai ok yang mana yang perlu saja pakai lah dan dia orang memang dah tahu dah mana sesi minyak yang perlu tapi petrol ni semua orang pakai ni <laughs> semua orang pakai ok dan kemudian kita juga ada isu di mana bukan isu lah ini satu benda yang saya nak siasat saya dapat tahu bahawa Pengurus stesen minyak juga mengalami masalah mereka sendiri. Ramai yang ingat pengurus stesen minyak ni orang yang kaya-kaya apa semua ni kan. Zaman saya dulu memang betul lah. Memang kaya-kaya lah. Tapi sekarang ni saya nampak mereka can barely survive lah. Okay? Banyak yang sebenarnya dah give up, dah pulangkan balik stesen minyak diganti dengan orang lain. Kita tak perasan sebab proses ini boleh dibuat dalam masa 24 jam je. Bertukar orang. Bertukar management. Boleh. Okay? Stesen minyak syarikat minyak tak akan cerita pun ni dia tak akan besarkan cerita ni okey malah in fact ada yang cakap kat saya memang dia suruh pun yang lama-lama ni keluarlah dia nak ambil yang baru okey sebab kita ada golongan-golongan baru yang beria nak sesi minyak ni saya risau sesi minyak ni digunakan sebagai tempat untuk mencuci duit sebab kalau dengar apa cerita dia orang apa semua ni memang kadar keuntungan tidak tinggi macam dulu langsung memang memang tak viable langsung untuk niaga in fact kalau minyak subsidi ni Stesen minyak beli minyak daripada syarikat minyak dengan harga tanpa subsidi. Contohnya kalau RON 95, kalau ikut BUDI 95 ni, dia kena beli daripada state, daripada syarikat minyak, stesen minyak kena beli minyak daripada syarikat minyak dengan harga RM2.60. Engkau datang cucuk MyKad, ah kau boleh beli dengan harga RM1.99. So dia kena jualkan kau dengan harga RM1.99. Baki tu dia kena claim. Stesen minyak akan claim nanti. So there is a huge amount of money yang dia kena floatkan dulu. Okey untuk dia dapat balik. Mungkin within 24 hours, mungkin lebih. Allah Alam. Saya dengar within 24 hours. But still, there is a big amount of money. Dan diorang kena standby duit sebab bila stesen minyak ni, tangki dia kurang, lori akan automatik datang tanpa perlu dipanggil. Dia tak boleh cakap, eh, hey, kau jangan datang dulu. Aku tak ada duit nak bayar ni. tak boleh. Dia kena ada cash reserve untuk tuan. Ha. So, cash reserve diorang memang kena jadi lebih tinggi lah sekarang ni. This is very interesting, I'm telling you. Okay. Datuk Seri Hari ni Datuk Seri Apa yang Datuk si jelaskan dulu Eh Diorang pakai balik Datuk Seri Datuk si dah bagi tahu dulu dah Negara kita ni Antara negara yang minyak terendah waktu tu Tapi diorang guna balik Datuk Seri Benda yang sama <laughs> Kelakar diorang ni Datuk Seri Dah lah penipu, penghasut Lepas tu tiba-tiba jadi peniru pula Inilah diorang Datuk Seri Waktu tu diorang hasut rakyat. Diorang kata negara kita ni pengeluar minyak. Diorang cukup-cukup hasut. Kata minyak boleh turun sampai sikit setengah. Tapi hari ni, diorang turun 6 sen je Datuk Seri. Itu tak apa Datuk Seri. 6 sen dicatu pula 300 liter. Tak cukup dengan 300 liter. Dibagi dia pula kepada mereka-mereka yang mempunyai lesen memandu yang sah. Zaman Datuk Seri tak ada benda ni semua. Datuk Seri faham kesusahan rakyat. Nadi rakyat. Apa yang rakyat perlukan. Datuk Seri bagi. Tak ada kira. Asalkan untuk untuk rakyat tapi yang ini Datuk Seri dah lah ditekan dia 300 liter dia bagi pula 6 sen lepas tepi daripada 300 liter kena bayar 2 ringgit sen tak cukup dengan tu Datuk Seri buat statement Datuk Seri ha Datuk Seri dengar ni negara kita adalah negara yang paling berani menurunkan harga minyak pada waktu ini sebanyak 6 sen <laughs> Zaman Datuk Sri dulu 40%, 50%, 30%, 60% Datuk Sri Tapi diorang punya bangga sekali 6 sen Tu dia Okay Ron 95 Ron 95 Sudah so, panjang lah Apa maklumat dia Apa semua kan Kemudiannya bila kita tengok perbincangan daripada ramai rakyat Malaysia, mereka-mereka yang buat kira-kira apa semua. Jadi kita dapatlah jawapan yang sebenar-benarnya. Hmm. Apa jawapan sebenarnya? Tahun lepas, tahun lepas boleh pergi dekat Cik GPT tanya, boleh pergi dekat Google tanya. Tahun lepas, Anwar bagi tahu Ron Natify akan dinaikkan. Harga minyak akan dinaikkan pada pertengahan tahun 2025. Ni, tahun ni. Minyak akan dinaikkan. Jadi kita tunggu punya tunggu minyak tak naik-naik. Sebaliknya dia, umum turun 6 sen. Maka bergempak gempita lah. Walanon-walanon kesekalian saitro-saitro saitro ni minyak turun. Anwar turunkan harga minyak. Jilat <tuk> <tuk> dia orang ni semua. Jadi yang mana rakyat of course lah korang. Takkan korang korang percaya kan. Memanglah 6 sen takkan takkanlah korang teruja kau biar betul. Tapi orang lanyok lah. Media-media mainkan janji yang Nur turunkan minyak 6 sen. Bla, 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 bla. Tapi bila kita tengok balik. Bila ada rakyat Malaysia yang buat kira-kira apa semua. Apa gampang lah. Betul dan dia kata tahun lepas. Ron 95 akan dinaikkan. Maka dia naikkan harga. Sebenarnya ni. Dia bukan turun 6 sen. Sebenarnya dia dah naikkan harga minyak kepada 55 sen. Dia naikkan harga minyak tu sebenarnya So tak ada orang yang terkecuali yang sebenarnya Jadi sekarang ni Kalau dia cerita 6 sen tak Sebenarnya dia dah naikkan harga minyak Sebab tempoh hari kita dah ulas kan Macam mana kalau sistem problem Kita tak nak beratur apa semua Kita nak isi minyak nak pergi kerja So kita tetap kena bayar RM2.60 So kalau sekarang ni limit lebih 300 liter Engkau kena bayar RM2.60 juga jadi cerita dia sebenarnya Dia telah menaikkan harga minyak Tapi dalam masa yang sama Dia memperbodohkan korang Nampak tak? Ha, lepas tu keluar cerita Kononnya sehari sekali tak tahu betul tak betul lah Kita nak tengok bulan depan eh? Baru kita tahu ni Sehari sekali kita tak tahulah Tapi Dia dah naikkan harga minyak yang sebenarnya Tapi Hari ini adalah kenyataan daripada Menteri Keuangan Kedua. Ah, oh, Menteri Keuangan Kedua. So, tengoklah kenyataan Menteri Keuangan Kedua. Menteri Keuangan Kedua bagi tahu dia bagi tahu penjimatan. Ush, saya tak biar betul ni ni. Mana kenyataan dia tadi ni? Tadi ada dah hilang lah. Ha. Ah. Ron 95 singgit 99 sen rakyat jimat hampir 200 sebulan. Amir Hamzah menteri kewangan kedua. Guys. Engkau tengok menteri kewangan kedua ni sama spesies tak dengan Nur Ibrahim? Saya tanya dengan korang, engkau tengok menteri kewangan kedua ni, engkau cuba tengok betul-betul sama spesies tak? Dia sama spesies. Dengan pudai poka Dengan fami Ni sama spesies ni puak-puak ni -puak ni Faham tak? Background dia apa? Background dia apa? Di sini kan nak cakap Dia ni KWSP Corporate Jadi dia fikir ke pasal korang ni semua? Dia tak fikirlah lah pasal korang semua Sebab tu dia perbodohkan macam tu Dia bagi tahu, ah, Bukan aku bohong tu Ronedi file. So, ah jimat 200 sebulan. Celah beda mana jimat 200 sebulan? Kalau 2 2 ringgit di Mesin 300 liter 615 ringgit sekarang ni. Eh subsidi lama eh. Kalau 1.99 sen kali 300 liter 597 ringgit. Jadi 18 ringgit je. 18 ringgit. Nampak? Jadi cerita dia dia berjaya naikkan harga minyak Cuma kita jangan masuk perangkap Seminta minta itu yang paling penting lah Dia naikkan harga satu Dia nak kita mengamuk, nak kita marah Dia nak chaos Jadi Jangan selfish masing-masing Jangan pentingkan diri, sabar, tenang dan bijak sana lah eh? Isi macam biasa je Ah ha, Tapi kalau tanya se, saya akan isi awal lah Silakan isi awal Aku buat apa aku nak isi bu, 30 bulan atau bulan 9 ni Mana aku boleh penuhkan aku punya tangki Aku penuhkanlah tangki aku Setuju tak? Kalau aku boleh penuhkan aku penuhkan lah ha? ha? Kereta-kereta tak pakai tak apalah Buat duit sikit 60 sen kot Buat apa kita nak berebut-rebut dengan orang Orang yang tak tahu tak tahulah Tapi kita yang tahu ni kita kena fikirlah Macam saya cakap ni betul tak betul Kau fikirlah sendiri Ha, wala non. Kau kena faham. Wala non ni sebab dia dibayar. Dia orang dibayar. Bila dibayar dia sokong lah. Dia sokong lah. Dia, dia tak tahu apa pun. Eh, mana nak pandai. Macam mana dia nak pandai, bro? Macam mana nak pandai? Ha? Dia tak pandai. <gadab> Kalau dia pandai, dia ambil duit, dia tak dia tak backup lah ambil duit jangan backup itu walanon yang pandai walanon yang pandai sikit lah pandai sikit ni dia sokong Anwar dia sokong non dia arahkan untuk backup pertahankan dia ambil duit dapat duit jangan backup itu baru walanon yang pandai ada cerdik sikit tapi kalau majoriti dia tengok ni semua bebal lah dah lah ambil duit lepas tu kau beri ria pertahankan harga minyak RM1.99 ni bebal lah Ai tu pasal sejak semalam dia orang pakai video AI. Demi nak mempertahankan ni pakai video AI. Dan okey jadi pasal harga minyak cerita dia harga minyak dah naik dah. Jadi tenang sabar bijak Kita nak jatuhkan anon baik. Sebab itu dalam perkara ini juga saya minta kita tengok betul-betul, sepaham. Hari ini ramai orang yang macam-macam cerita lah kan. Oh, ada saya tengoklah lah Pendatang asing Dengar saya cakap Ini terpulang Nak percaya tak percaya terpulang pada korang Tapi ini saya punya pendapat Pendatang asing ni Warga asing ni Dia masalah pada kita Ya, dia masalah pada kita Tapi dia ancaman kepada kita Tak Dia ancaman kepada kita Tak Dia masalah pada kita Ya, dia masalah pada kita Sebab lambakan warga asing ni yang kosong lah ha? Masalah. Memang masalah kepada kita dan negara. Tapi ancaman kepada kita dan negara? Tak. Sebab yang ancaman kepada negara hari ini adalah Anwar Ibrahim. Dia adalah ancaman yang nyata. DAP adalah ancaman yang nyata. Ura yang diorang nak buat adalah ancaman yang nyata. Tapi dalam keadaan sekarang ini, tiba-tiba ada puak ni pergi serbu lagi pasal pendatang asing. Adalah NGO berpendatang apa lah. Siapa musuh kita ni? Apa fokus kita ni? Kita nak selamatkan negara. Kita nak selamatkan negara ni. Mereka tengah bakar sentimen kaum, agama, tak jadi. Sekarang ni apa? Nak suruh bergaduh dengan warga asing pula? Nak bakar sentimen dengan warga asing pula? Eh, kau biar betul. Aha, jangan jadi bangsa. Sebab aku kenal orang-orang ni semua. Aku tahulah. Aku tahu ni mana-mana NGO NGO yang kecoh-kecoh sekarang ni nak serbu-serbu warga asing. Ah, ha. kau dengar aku cakap ni, fokus penyatuan Melayu. Kalau kau nak orang Melayu bersatulah. Tapi kalau kau sibuk dengan kerja kau ni, ha, Confirm lah, dibayarlah. Itu aja saya so, nak ingatkan kau orang ni. Kalau sibuk tengah-tengah orang nak selamatkan negara ni dengan isu tengah banyak ni, Ron lah hapus semua ni. Dia duduk sibuk dengan warga asing, bayar <tuh> Ada orang bayar fikir-fikir Okey.